Hari ini, 101 Mil CQ akan bercerita mengenai kucing berbaka Himalayan. Negara asal bagi kucing ini ialah Amerika Syarikat. Ciri fizikal bagi kucing ini ialah ia berbulu lebat dan berkilat. Ia juga bermata bulat dan besar serta mempunyai telinga yang kecil. Karakter kucing ini pula ialah ia lebih aktif daripada kucing Persian, bijak dan suka bermain. Perapian bagi kucing ini adalah sangat sukar kerana bulunya yang lebat harus diberus setiap hari. Dari sudut kesihatan pula, kucing ini selalu dikaitkan dengan penyakit buah pinggang, gigi dan gusi serta matanya mudah berair. Hari ini, 101 Mio CQ akan bercerita mengenai kucing berbaka Norwegian Forest.